sebenarnya orang walaupun tak solat dalam agama lain, mereka yang brilliant akan buat dipanggil meditasi tuan-tuan. Tuan-tuan buka lah mana-mana buku Mak Saleh yang mereka cerita. Tony Robbins ke? Tuan-tuan buka. John Maxwell. Tuan-tuan buka lah buku yang ditulis oleh Anthony. Apalah. Semua buku-buku mereka ni. Mereka tidak pernah lari daripada memberikan cadangan. Orang yang brilliant dia akan buat dipanggil meditation. Sebab mereka tak percaya dengan iman dan Islam, jadi mereka tak solat. Tapi dia kata mesti allocate beberapa waktu untuk kosongkan pemikiran daripada ingat masalah, problem dan semuanya. Sebab bila kamu selalu bermeditasi, kamu kosongkan pemikiran kamu untuk mengelakkan daripada dunia masuk ke dalam jiwa kamu. Kejernihan jiwa akan datang masa itu. Masa jernih itulah kamu baru boleh buat keputusan dengan bijak. Tuan-tuan, Islam dah ajar lama dah, tapi tak ada siapa explain apa ruh solat sebenarnya. Ruh solat adalah mengosongkan diri daripada ingat seluruh gangguan yang mengganggu kamu daripada fokus kepada Allah.